Mercedes 213. Tak asing lagi. Hari ni ada satu customer hantar dekat kita untuk tukar full body kit, full set depan, belakang, tepi. Korang boleh tengok sendiri body kit e63. Voila. Mercedes 213, korang boleh tengok. Untuk bahagian depan dia, body kit full set e63. Kat bahagian depan korang boleh tengok, kita tukar bumper. Siap cat kita buat untuk dia, tak ada masalah je. Kalau korang nak request untuk cat pun tak ada masalah. Grill, fan grill pun kita tukar sekali. Nampak terus macam AMG line terus. Side skirt pun kita tukar juga. Korang boleh tengok. Walaupun nampak simple tapi just nice. Belakang pun ada juga, nak tengok belakang, jom kita tengok. Belakang pun kita tukar juga. Korang tengok full set body kit. Siap sekali dengan diffuser belakang, korang tengok. Terus jadi AMG line punya C63 punya style. Lawa tak lawa guys, korang tengok sendiri. Full set, nampak terus macam baru walaupun dia yang standard punya. Dia datang dengan kita tukar full set body kit depan, belakang, tepi, semua dia tukar. Ini masih lagi dalam proses nak beracun. Ada lagi satu kita nak tambah, mana tahu in future kita nak hasut dia untuk delete chrome. Okey, nak delete chrome, korang tengok. Bukan saya tak suggestkan untuk chrome, orang punya cita rasa lain-lain. Tapi dekat sini saya nak cakap, kalau ada chrome ni, dia senang ada watermark. Kalau hujan ke apa ke, dia akan ada watermark. So bila korang datang sini, kita akan suggestkan korang untuk delete chrome. So guys, untuk korang yang kat luar sana, pengguna-pengguna kereta Conti, Mercedes, Audi, BMW, Porsche, apa-apa saja, korang just datang dekat City Motorsport untuk tukar lagi-lagi untuk bulan puasa ni. Nak raya dah. Ingat kereta, ingat kami City Motorsport, Bandar, Sunway.